Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel kami Edwan Wet Production. Hari itu kami ingin nak membicarakan luar sikit daripada reaction luar daripada konteks yang kami selalu pola lama tu. Kami akan cuba cerita pengalaman seram yang kami pernah lalui di suatu masa dulu lah. Banyak sebenarnya cerita yang mau nak dicerita, tapi cukup seramkah bagi yang menonton tu? Kami si pastilah. Kami cuba nak menceritakan aja apa yang pengalaman yang pernah kami jumpai sepanjang kami hidup, sepanjang perjalanan hidup ini ya, macam lagu Omni Sarip. Mungkin tu spesial untuk kami engkau tu dalam weekend untuk layan, untuk orang sudi dengar kami berkelakar, dengar cerita seram yang kami pernah lalui. Banyak cerita sebenarnya mau nak dicerita. Okey, macam mana nak mulakan cerita lah. Cerita pertama yang kami nak cerita tu adalah kisah, kami gelarkan cerita ya, cerita hantu budak kecil di rumah kosong. Okey, kami cerita serba sedikit lah zaman cerita kami, zaman kami pergi bujang dulu. Kami dulu ikut orang bekerja lain sebe lah, bukan lain sebe yang ada kini tu kan. Kami lebih ke lain sebe yang bekerja dengan tidak JKA. Ketugasannya lah adalah, dia kata orang kerja dekat jalan. Sebelum jalannya di polah, sebelum jalannya di apa nama kata orang, di troka lah. Kami orang lah yang menoka awal sekali. Mula sukatan jalannya masuk ke dalam hutan apa semua, dan selepas dah ditanda-tanda dengan kayu pek ya, untuk di apa nama tu orang, di selongkar oleh sobol kasih angkat batu jadi jalan siap. Okey ya, serba ringkas ya. Sebab pada zaman ya, sekiranya terbeling di kawasan yang agak terpencil, kami orang diam di hotel, kami orang diam di tempat yang sembarang-barang je. Macam itulah kadang-kadang rumah kosong, dalam hutan, berek-berek yang dah ditinggalkan orang. Imagine tak, mudah rumah kosong, rumah ditinggalkan orang, bertahun-tahun dah ditinggal. Mustahil ada sesuatu yang diam dulu di sia lah, tentu tuan tanya apalah diam sia kan, nak diam di hotel, diam apa semua. Dulu mun nak travelling, kiranya pergi di kawasan agak pendalaman ya, hotel saya hotel ya. Jadi kita nak, kami orang ambil mudah sebenarnya, sebab sekira kami orang bermalam di dalam hutan ataupun di kawasan-kawasan yang dalam hutan lah. Kami orang masih ada dalam hutan lah, mungkin dalam tepi jalan macam ya. Kami orang terpaksa kemungkinan mendirikan kemah apa semua. Banyak kerja yang perlu dilakukan. Tapi oleh kerana nak memudahkan kerja, sekiranya ada rumah-rumah kosong, rumah kebun orang kah, rumah ramak tinggal orang kah, kami orang ke malam ni siap. Kira lah rumah ya, ada cerita kah di sebalik kah, ada cerita kah di sebaliknya tu ya kah. Nang kami orang kisah, kami orang tam aja.
Tapi ada orang tua lah, orang berpengalaman zaman lagi budak-budak. Okey, nak diringkaskan ceritanya. Waktu ya, kami orang ada di Bintango. Dah berapa minggu dah bertugas di Bintango. Kerja orang tu je. Tengah si salah ingat camek lah, si salah ingat tengah ngukur jalan di Peradum. Jalan Peradum waktu je masih hutan lah, masih hutan lah. Jalan waktu masih jalan batu. Kami sih pastilah mungkin dalam tahun 90-an macam ya, lebih kurang macam ya lah. Kami lupa dah tahun bila. Jadi lebih kurang dalam seminggu di sia. Mun kita orang ingat, mun di Bintango ya, pejabat daerah baru yang ada kini tu ya, di depan adalah ada rumah kosong selalu, ada rumah berek kosong. Rumah berek yang ditinggalkan. Orang lama-lama Bintango mungkin tahu lah, orang dan biak mungkin agak kurang tahu lah. Kawasan ini agak semak samun kesan. Memang ada orang ada rumah di kawasan persekitaran rumah-rumah ya, rumah-rumahan orang. Tapi kawasannya agak luas lah, dan jalan belakang waktu ya masih jalan belakang bangunan berek lama ya, masih hutan, dan depannya balai polis. Untuk orang Tanggung orang tahu lah balai polis, apa nama, seberang ya, sebelum pejabat daerah yang ada berdiri ya. Lupa je pertanian ada ujung. Di sini adalah bangunan kosong berek lama, kosong. Nang dah ditinggal dalam keadaan rumputnya yang agak tinggi dan menangga pun agak menyeramkan lah. Siapa nak gila nak malam sia nak? Yang gila bermalam di sia lah kami orang. Astagfirullahalazim. Kami orang dalam tubuh dalam 1, 2, 3, 4, mungkin dalam 5 orang macam ya lah orang. Dan kebanyakan peralatan kami orang simpan semua di rumah ya. Memang simpan malam di hotel juga untuk kemudahan nyimpan barang. Sekiralah kami malam di hotel. Bintango tu yang ada hotel juga, ada juga hotel. Seperti yang kami padah tadi lah. Sebab kami orang tu lebih suka lagi malam di tempat macam ya, sebab barang yang banyak elak, barang yang nak disimpan banyak, barang makan, barang masak apa semua mudah ada hotel. Kita belanja besar je macam hotel lagi, nak makan lagi pergi ke apa nama, pergi ke kedai. Kami orang dalam sikit jeep lama Pajero kan nama, lengkap ada dapur masak limpun, barang makan semua ada dalam ya, lengkap semua barang-barang makan keperluan untuk travelingnya, lengkap semua ya. Dan di sini juga kebanyakan barang yang untuk bekerja ya, barang kami pun lupa nama, Tedolite LED apa nama, lupa kami nama lah. Benda yang kira nopo-nopo pergi jalan ni, benda ya semua simpan di dalam tempat ya juga. Benda ya sebenarnya agak berharga benda ya. Sisa dengan kami Sigit Tedolite kan nama, kami pun lupa. Zaman ya lah, mungkin dalam 20 ke 30 ribu ke harga benda ya kan. Mahal benda ya, dah kali lah. Jadi tanggungjawab untuk jaga yang nang berat lah. Okey, nak dijadikan cerita setelah memang dalam seminggu saya sedang salah memang. Jadi minggu kedua macam dia. Dan kami orang selalu lepak juga di depan di balai polis tu yang ada kantin kecil tu biar. Kami ingat nama dengan pak cik ada pak gadan dak pak cik kah. Allahualam juga. Mak dah cerita tu dah. Waktu siap memang lepak ngopi apa semua. Dah sia okey. Ya okey, tempat memang lepak apa minum ngopi ya nang ada di sia lah. Okey, dah dipulangkan cerita tadi pergi ke rumah. Ada rumah tepi jalan ni orang angkut barang dalam masa seminggu ya. Saya ada apa-apa lah. Walaupun balakan kami rumah kan kosong, kami ambil rumah yang bagus nah. Bab belamu hujung rumah ada hujung tu, rumah ada buruk sebenarnya, ada pokok kayu dah apa semua.
Nang agak menyeramkan lah. Sebab di rumah saya ada api, kami orang cuma pakai lampu gas ya, lampu gas yang dipam minyak gas dan dipam apa semua ya. Dan memang dapur memang ada kediri lah. Ya, tiap malam lepak saya ada masalah apa-apa lah, saya ada masalah. Nang sunyi dah, tanggung waktu yang agak sunyi, nang terlalu sunyi. Belum kami lagi tu ya. Nak lepak di kampung pun rasa dengan ada je kawan di kampung, mungkin dalam pukul 9 dah saya lagi dah. Dah pasal tanggung ini tu kami dah. Okey, jadi dia nak ceritakan pada hari Sigit ya. Kami orang balik ke Srike. Sebabnya hujung minggu, weekend kami orang rehat. Dan pulang balik pada hari Minggu hari Minggu. Jadi pergerakan kami orang ya, kami dengan kawan kami ya. Kami ada janji dengannya, yang kami nak pergi awal dengannya sekali, pergi ke Bintango awal. Jadi pagi minggu ya, petang minggu kami dah mesti ada di rumah ya dah. Jadi tim yang selebihnya bos memang ya hanya pakai Pajero dulu. Jadi kami undang. Okey, kita dua pakai bas pergi Bintango. Kalau bas dikit-dikit lah. Kau ke bas tu, aku ke bas tu. Dulu kita janji pakai mulut je, sebab saya dah telefon, saya dah handphone zamannya. Belum ada handphone. Ada pun handphone hotlink hotline ke apa nama nak, yang telefon yang besar ya. Jadi komunikasi waktu ya cuma ada mungkin public phone kan di rumahnya pun saya ada telefon, rumah kami pun saya ada telefon. Cuma kita bubble talk kakak macam aja. Oh, kau janji pada sekian bulan hari tu tu sama pergi. Okey, janjilah. Jadi pada hari petang Ahad ya, kami nunggu bas di pasar Srike. Dan kami terlepas bas. Nah, bila terlepas bas, dulu bas yang cuma ada jalan di Bintango, bas jam pukul 9 malam. Dan bas ya si terus ke Bintango, nya akan berhenti di simpang Peradom yang sebelum kita nak pergi ke Sibu, pergi Bintango, simpang kira simpang 4 di sana. Di sialah pertukaran bas yang akan dipola. Kini itu si tok menjadi bas macam ni. Bas ya akan berhenti di sia. Bas dari Srike ke Peradom, ke Bintango sebenarnya bas ya. Tapi bas ya saya akan masuk ke Bintango nun, sebabnya akan nunggu bas dari Peradom lagi. Ada sebuah bas dari Peradom, Tanjung Gunting nun Peradom, nya akan berhenti di simpang ya. Dan ngambil orang dari Srike dan ngembak ke Bintango. Jadi bas yang dari Srike ia berhenti simpang Peradom, nya balik terus balik ke Srike. Ia adalah last bus yang ada di apa nama? Last bus yang ada di Bintango. Kami tahu jam ni kami dah lewat. Bas pukul 9, ahu berhenti nunggu bas naik atas, naik pergi barang, naik pergi sebuah bas pergi ke sini. Aku kata orang dalam pukul 10 kami datang ke Bintango. Jalan kaki dari pasar. Jalan kaki waktu ya pun dah suji dah malam waktu ya. Waktu Bintango waktu ya pun belum ada kami juga. Jadi jalan kami lipat balai. Kami perasan dari jauh, sebabnya tepi jalan je. Kami perasan apa hal rumahnya gelap. Ni kawanku kan janji nak nunggu aku sama sekali, kenapa saya datang? Fikir akulah, oh mungkinnya berjalan ke apakah. Jadi waktu ya hati kami nang dah cukup gelisah benar-benar dah, nang agak takut dah. Takut juga lah, apa sih takut, rumah tepi jalan kosong, rumah panjang, rumah baik lama kosong. Imagine lah kita orang duduk dalam rumah kosong seorang. Belum pergi Solo Embus ya duduk rumah seorang. Kami dah duduk rumah seorang, tidur di sini lagi ya seorang. jadi nak diceritakan tadi nak kami pergi juga lah dengan hati yang berat. Pergi bila kami melalui Babas, cocok masuk Babas, kena masuk Babas. Nah dah gelap. Kami nak pergi masuk dalam rumah ya pun dah gelap.
Tapi oleh kerana ada cahaya sikit daripada tepi jalan ya, tepi jalannya ada cahaya lampu. Pas okeylah dapat kami ternaya sikit, cari-cari mai lampu. Okey, dah temu lampu. Bila kami masuk dalam rumah kosong, saya ada orang. Hai, bahal kawanku tu mungkin janji. Sedangkan dia nak janji sama nak turun, sama datang, sama medok malamnya. Medok mesti jaga barang-barang malamnya. Kami cek kawasan tempat kami orang simpan barang, dak silam bilang gulung ketika apa semua, bekas tapak mangkuk apa semua. Kami perasan ada bekas dipakai orang, kentola macam kentolanya dijemur lagi balik. Sikit juga. Kami orang nak mandi, kami orang bekal air sebenarnya, air tong kata orang pergi mandi. Yang perasan ada bekas orang mandi, bekas tapak mangkuk dah macam dipakai. Siakan kawanku tu balik lagi latih kunun. Kami pun terfikir, siakannya balik lagi. Siakannya ninggal aku seorang. Nang kami rasa memangnya ada datang pergi petang ya. Apa situasinya pandai siap lagi kami si pasti. Jadi waktu ya kami nang cukup labah benar-benar, cukup susah hati dan cukup ngelabah benar-benar lah. Maupun kami si tahu kami jenis penakut tu selama dah kami si wani juga. Jadi kami dalam perasaan kami takut ya, kami fikir sini kita tempat aku nak bermalam. Seakan aku nak pergi rumah kawanku di kampung. Jam dah pukul 10 malam ke 11 malam. Ada hati nak pergi tapi si nyaman je nak tinggal barang. Sebab salah je baru. Seakan nak tidur ke balai. Walhal lo bapa tidur balai. Dia bercuma lalu lokap. Seakan kami nak ke hotel, barang dah ada semua dah. Allah, susah hati kami. Jadi cara nak nenangkan hati kami pasang lampu minyak tanah, lampu gas pasang. Kami terangkan sikit kawasan tempat bilik kami ya, bilik kosong kami. Nang lampu gas nang kami simuk lampu padam, isi minyak penuh. Pam terang menerang kawasannya, nang terang menerang. Tapi terus terang memang kami siapa tidur. Memang kami jiwa kami nang. Sebab dalam masa nak baring pun macam-macam dengar bunyi tu apa semua. Nang faham dah memang kami nang takut dah lah tu. Tu seram dah nang keadaan nang seram benar-benar, takut nah tu ya. Kami mungkin dapat tidur, tidur terlelap sekejap je. Tapi susah nak takut nak tidur. Kita si tahu apa-apa berlaku, benda berlaku tengah agak kita lalu lompat ke apa ke Allah alam. Ya Allah ya Tuhanku. Aduh, cerita tu beramai seram. Jadi bila kami tidur, kami perasan kami ngurin. Bila kami ngurin ya, lampu ya pandai padam. Sebab kan minyaknya dekat habis. Bila minyak dekat habis, kami bangun angkat baru cek minyak dekat habis. Pam pun angin pam lagi suruh minyak terang gitnya balik. Sampai satu masanya menyampun minyak ya pandai kan habis. Pasal padam kalau berita tahu minyak pasal lampu isi minyak baru, pam baru. Jadi bila dah terang mungkin dalam dah dini hari macam ya, kami tertidur, kami terlelap tertidur, kami sengaja tertidur. Mungkin terlalu letih lah sebenarnya. Dan waktu kami baring ya, tempat kami baring lurus ya, kaki kami lurus, sebenarnya kaki kami lurus ya, lurus. Ketika kebetulan di kaki kami ya, di dinding dia papannya terbuka, papannya kosong, terbabak tu, papan terbuka ya lah, pakai melalui ke pintu, pergi sebelah. Waktu kami baring ya, tengah-tengah kami baring dalam apa nama mata mamai tu orang, mata orang tidur manuak tu orang. Kami perasan kami ada nangga macam sikit lembaga kecil. Allah, cerita pun seram juga. Macam ada lembaga biak kecil perempuan rambut panjang. Ada makin dekat. Kami dah dapat nak kelakar lagi. Kami macam tergamam tu orang, lawalam apa ternyebut ya. Cuma yang kami ingat,
atas kepala kami ada rantai ya, ada tulisan kalimah Allah. Mungkin dalam mimpi lah, mungkin mama dalam mimpi seolah macam kami ngambil benda ya, bertikam kameranya. Benda itu hilang. Kami seram. Kasih kami lalu sedar kami. Lepas kami sedar ya, kami lalu simut tidur lagi. Kami memang simut tidur lagi. Kami tahu dah waktu ya, jam dalam pukul, rasanya dalam pukul 4 pagi lebih kurang 4 pagi. Kami cuma jaga lampu. Lepas ya kami tidur lagi. Waktu ya hati kami nang macam nak rubuh. Imagine tak orang duduk seorang-seorang dalam rumah ya. Dan benda ya datang agak kita orang berbentuk macam makhluk yang kecil. Allahuakbar, lebih kecil dah, kami panjang. Tinggatlah kami cerita Ju-on. Astagfirullahalazim. Nang waktu ya kami rasa nak leput dah, nang kami terkejut nang kami bangun semua ya. Jadi kami semua tidur lagi, kami tunggu hari sampai siang, dan hari ada siang juga pagi ya. Lebih kurang dalam pukul 7 pagi macam ni lah, kami dengar ada kenderaan masuk apa semua. Ya, kami tangga kawan kami keluar dari kereta yang setengah nak manas kami. Kami madahnya kau si ikut janji. Kau tahu aku seorang yang malam di situ. Kah ada rumah tu, rumah kosong, rumah tu masih ada orang, rumah tu naya kemudahnya. Nya tetap kami Padu celaka kawan kami yang penakut, nauzubillah. Padunya dah datang petang ya, nya datang pakai bas awal dalam petang lah, nya datang dalam pukul 6 nya madak lebih kurang macam ya. Mungkin awal sikit dah nya datang. Bila kami sudah datang dah sampai dalam akhir lah jam yang kami janji kan, kami tertinggal bas. Nya lu pulang, nya simuk malam sia seorang. Wah penakutnya. Pulang baliknya ke Sike. Jadi kami tersyik tahu kita, kami pasal mansang balik ke Sia. Dan kami nemu Sia kosong lah. Sepatutnya tadi lah kami ada janji, kami sebenarnya terlepas bas, tertinggal bas waktu ya pukul 9. Dan nya tadi bila kami dah akhir datangnya, rasa kemungkinan kami si datang. Jadinya si Wani. Bila nya si Wani nya mbak cabut. Bila cabut tinggal kami seorang. Kami seorang lah menghadapi semua benda ya Allah, ya Tuhanku. Ya Allah, ya Tuhanku. Tuhan ya tahu cuni rasa hati kami itu ya. Kah kawan kami tetap dengan kami apa semua. Okay, dipendekkan cerita. Bila satu hari ya, kami orang lepak minum di kedai kopi depan balai ya. Ada pakcik semua dulu, lupa dah nama orang tua ya. Ngomong cerita apa semua tu. Ada cerita kerja, ada malam sini. Ya hanya cerita. Wani kita orang malam di siang kata mada. Dah, kita orang budak lain apa semua, kami orang dah biasa tutup semua. Dah lah bunyi dia apa semua. Apa nama terkatanya mada. Lepas ya cerita lah kami apa yang berlaku pada kami ya. Hanya madah kita nak Wani. Bukannya Wani dah terpaksa lah, dah paksa namna. Jadi kami cerita lah apa benda ya. Yang madah. Cerita tu sih pastilah mungkin benarnya berlaku, mungkin siknya berlaku, Allahu alamnya lah. Sebab sia dulu nyamada ada seorang biak kecil perempuan yang ada meninggal sia. Apa sebabnya meninggal kami sih pastilah. Kemungkinan dia ditemu kami, mungkin rohnya lagi apakah, Allahu alam, kami pasti juga. Yalah cerita salah satu daripada cerita pengalaman kami yang kami pernah lalui sewaktu dalam tahun lebih kurang 90-an macam ya lah. Pengalaman yang cukup mengajar hati kami. Berani takut berani takut. Okey, mungkin sih seram bagi tu orang. Yalah, kami sekadar nak ceritakan pengalaman hidup kami yang sebenarnya yang pernah berlaku pada kami. Mungkin seram, ya terpulang pada individu lah. Harap kita orang sudi dengar, orang suka dengar pengalaman kami. InsyaAllah kami akan share lagi pengalaman kami yang akan datang. Ada banyak lagi cerita kami yang akan datang. Kebanyakannya lebih ke arah cerita seram lah. Cerita seram mungkin kami akan selitkan mun ada okey punya. Mungkin kami akan cerita lagi pengalaman lain lah selain pada cerita seram. Okey guys,
Ya jat dulu daripada kami mau nak nangga lagi sambungan cerita lain kelak insya-Allah. Siapa yang belum subscribe, sila subscribe. Sudilah share dengan kami, dan jangan segan-segan tekan butang like, share dan subscribe. Yang penting subscribe guys. Oke, chalo, bye.